Datuk Muhammad Nur Khalid, Datuk Lan. Mohon izin untuk saya menggelarkan dengan Datuk Lan. Encik Muhammad Khalid Khairun, Pengarah Urusan ITBM, Institut Khidmat dan Hukum Malaysia. Abang Pian, Pak Agi, tuan-tuan, budayawan, karyawan, seniman dan geng anak alam. Kita beri tepukan khas kepada geng anak alam yang hadir pada hari ini. Ramai, kita harus membina konteksnya terlebih dahulu. Kita mengenali Pian Habib dalam genre yang tersendiri, seorang yang rebellious, seniman jalanan. Dan hadirnya beliau di Ibu Kota Kuala Lumpur ini adalah untuk mencorakkan seni karya berdasarkan latar belakang beliau sendiri. Dan buat julung-julung kalinya, seniman jalanan seumpama Pian Habib ini menerbitkan bukunya secara baku, dibangunkan oleh ITBM. Kita ucap terima kasih, tepukan kepada ITBM yang mengangkat sastrawan-sastrawan, dan pada hari ini kita meraihkan salah satu buku yang dimaksudkan, iaitu Balada Pian Habib. Dan pada hari ini merupakan satu sejarah yang tersendiri. Buku Pian Habib diterima oleh ITBM dan akan dilancarkan seketika nanti. Bagi kita meneruskan acara pada petang ini, selamat datang ke Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur. Dan untuk kita memohon keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Taala, saya mempersilakan Encik Ridwan Jaafar Siddiq untuk memimpin bacaan doa. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Pada hari yang mulia ini, kami berhimpun di pertemuan Majlis Pelancaran Buku Balada Pian Habib, hasil karya saudara Pian Habib Abdul Rahman, dan kami bermohon kepadamu, ya Allah, semoga majlis ini beroleh keredaan dan keberkatan-Mu. Alhamdulillahillazi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ya Allah, kami pohonkan limpah rahmat, taufik dan hidayah-Mu kepada para cendekiawan, pemimpin dan seluruh rakyat negara kami yang tercinta ini. Rahmatilah mereka, khususnya para sastrawan dan karyawan, agar mereka dapat terus menyumbang dan membantu dalam memupuk dan mengubah nilai negatif kepada positif dalam kalangan masyarakat melalui hasil karya dan seni mereka. Ya Allah, berikanlah kekuatan kepada kami, terutama dalam usaha kami memperkasa dan mengantarabangsakan bidang perbukuan Malaysia. Mantapkanlah semangat dan keazaman kami dengan penuh kesabaran dan bertawakal kepadamu dalam memikul tanggungjawab memajukan negara, agama dan bangsa yang disanjung tinggi dan disegani di bawah riayah dan naungan-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dan sesungguhnya hari ini kita meraihkan bukan semata-mata karya Pian Habib itu, tetapi juga hakikatnya Pian Habib tumbuh bersama geng anak alam. Untuk memulakan acara pada petang ini, majlis mempersilakan Abdul Ghaffar Ibrahim, Pak Agi, dipersilakan untuk mendeklamasikan puisi. Salah seorang anak alam yang tumbuh dalam dunia sastra kita. Kita berikan tepukan kepada Pak Agi untuk mendeklamasikan puisi. Silakan Pak Agi. Apa kabar? Ya, apa kabar? Dia Pian, dia tak pernah dengar. Dia nak badak sedikit. Tak payah kita ketawakan. Ini realiti lah. Sebab saya dah kenal Pian sejak alam sejak 40 tahun dahulu. 40 tahun dahulu dia datang dari Ipoh. Dia datang dari Ipoh, tak ada SPM. Ni Pian. Hei, Pian. Dengar cakap. Dengar. Tapi dia hidup sebagai seniman. Beri tepukan kepada Pian. Ya. Oh, dan Datuk Lat. Dan Datuk Lat. Yang melukis gambar kami dalam Mansur. Terima kasih Datuk Lat. Dan kepada pengarah ITBM. Terima kasih kerana menjemput kami. Saya nak bacakan saja Pian. Suara. Ditulis pada tahun 1975. Waktu itu dia berumur 17 tahun. Dan dia kerja dekat restoran Mama di Batu Road. Dia basuh pinggan mangkuk, cawan dan sebagainya. Malam-malam
Dia anak alam dan dia hidup dengan kami. Saya tak tidur anak alam sebab saya tidur dengan isteri saya di Beranang sebenarnya sana. Dia tidur di rumah anak alam, banglo kerajaan yang terbiar sekarang ini adalah Aswara sekarang ini. Profesor Dr. Sri Zanul Ismail pun ada di sana ya. Prof, yes, you are there also ya. Alhamdulillah. Sepi berguling pada tebing, bukit-bukit bening, pedih memilu. Pasal apa tak pilu? Bukan dia dapat makan 3 kali sehari macam kita. Resah mengerang pada juang gaung garang, pedih mengilu. Hai! Memang waktu itu dia menjerit-jerit. Kita ingat dia hilang akal. Ya, sebab bila kita cakap dengan dia tak dengar. Dia kata, tapi dia tulis juga. Akhirnya dapatlah sebuah buku yang begini. Ini bukan buku yang pertama. Ya, pernahkah kau melihat aku mundar-mandir di lorong-lorong usang hanyir? Pernahkah kau? Hei! Pernahkah kau melihat aku mundar-mandir? Pernahkah kau melihat aku tersungkur-sungkur? Pian, awak dia berjalan macam ini, ha? Nak berjalan macam ini. Malam-malam, siang-siang. Kejam dia belum ada girlfriend lagi. Girlfriend dia lah pegang mangkuk kedai mamak itu. Ya, cawan, pinggan, dia basuh dengan sabun. Ya, dengan tangan sendiri, bukan washing machine, bukan dish machine. Ya. Pernahkah kau melihat aku tersungkur mundur di warung-warung gelas anggur? Pernahkah kau? Dia ingat dia orang ni mabuk. Dia bukan kaki minum punya. Datang dari Ipoh mari ya. Yes, Ipoh mari. So sekolah dia tak sekolah, jadi dia sekolah di anak alam. Adalah aku yang sering menggigil sewaktu terasa suara sepi memanggil. Adalah aku yang sering meneranjang sewaktu terasa hari-hari begitu panjang. Resah aku bakar pakai bintang gugur ke bumi. Seringkali terdesir dan menyelinap ke penjuru ruang kamar pengap. Siapakah yang datang mengetuk pintu itu? Dan itu jam kita jalan alam dia tak ada tandas. Mana ada tandas tarik? Bangunan usang yang dah ditinggalkan oleh kerajaan, dia masing-masing Latif Muhyiddin pun hidup di sana juga. Khalid Saleh pun hidup di sana juga. Sri Zanul dia kadang-kadang dia datang menari. Dia bagus ni menari. Arwah Jo pun di sana juga. Seringkali terdesir dan menyelinap ke penjuru ruang kamar pengap. Sebab anak alam itu, ya Allah, dia sebengkel. Dia ada rumah buruk, rumah usang. Kalau hujan dia menitis. Banyak kali juga kami kena halau pergi sana pergi sini, merayu-rayu dekat pegawai kerajaan sana. Tapi mereka ditegar, mereka disedar dan mereka berkarya, menulis puisi, menulis drama, berlakon, melukis, menyair, berdrama. Dan Khalid dia jual ubat juga, ayah dia yang buat dari Muar, dia jual ubat, jual tepi jalan dan sebagainya. Khalid Saleh. Beri tepukan kepada Khalid Saleh. Ya, home. Dan memanggil nama aku tidak pasti, meskipun berkali-kali engkau kususuri. Suara. Manakah suara itu? Kemanakah menghilang? Sepi pun menurun dan aku menjadi rindu. Suara.
Mustafa Ibrahim. Jangan terkejut. Kalau anda terkejut berarti anda belum cukup mengenali Pak Agi. Kita beri tepukan sekali lagi pada Pak Agi. Itu baru lantunan rasa Pak Agi yang sedikit. Datang ke rumah bena, anda terbujur kaku barangkali melihat persembahan Pak Agi. Terima kasih Pak Agi. Dan banyak sekali nama-nama lain disebutkan tadi bersempena dengan meraihkan buku Kian Habib. Nanti bakal kita dengarkan juga Khalid Saleh dan juga rakan-rakan sekutunya. Di hadapan ini adalah merupakan rakan-rakan bersama-sama membangun dalam sastra dan seni bersama Kian Habib. Untuk kita meneruskan lagi acara dengan sukacitanya, dipersilakan Encik Muhammad Khair Ngadirun, Pengarah Urusan ITBM, menyampaikan hasrat di sebalik peluncuran buku pada petang ini. Kita beri tepukan kepada Encik Muhammad Khair Ngadirun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Yang berbahagia Datuk Lat dan Datin, Saudara Pian Habib dan isteri, Pak Agi, Dr. Siti Zainon, Saudara Ramli Sarip, Saudara Khalid Saleh, sastrawan-sastrawan, sastrawati. Hadirin dan sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Pertamanya, marilah manjat syukur kepada Allah SWT kita bertemu pada petang ini. Keduanya, mewakili ITBM, kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih pertama kepada Datuk Lat dan Datin yang sudah datang daripada Ipoh untuk melancarkan majlis pada hari ini. Terima kasih juga kepada semua sastrawan yang ada, Pak Agi, Dr. Siti Zainon, Saudara Ramli Sarip, Saudara Khalid Saleh yang sudi membuat persembahan pada hari ini. Dan yang paling utama sekali, ucapan terima kasih kami di ITBM kepada Saudara Pian Habib yang sudi untuk kami menerbitkan buku beliau, Balada Pian Habib. Ada orang bertanya kenapa kami memilih Pian Habib. Kami tidak memilih juga, tapi sebenarnya 3 tahun usaha saya untuk memujuk beliau menerbitkan buku bersama ITBM. Sebab kita melihat Pian ini adalah salah satu lambang. Selepas di EB, bagaimana orang keluar dari kampung ke kota untuk mencari hidup baru. Dan hidup baru itulah sebenarnya perjalanan yang mungkin tidak kita alami. Dan melalui Balada Pian Habib, kita mungkin boleh mempelajari sesuatu. Terima kasih semua atas tuan-tuan hadir pada kali ini. Dan saya bukan bintang di sini, saya perlu mengundur diri. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Encik Muhammad Khair Ngadirun. 3 tahun tuan-tuan, 3 tahun proses memujuk Abang Pian Habib. Akhirnya baru hari ini kita berjaya melihat buku diterbitkan oleh ITBM. Anda mendengar nama Khalid Saleh, itu persembahannya nanti. Tetapi antara pasukan yang tumbuh bersama sezaman dengannya adalah Ramli Sarip, disebutkan nama tadi. Anda menantikan persembahan Ramli Sarip? Anda menantikan persembahan Ramli Sarip? Anda menantikan persembahan Ramli Sarip? Kita panggil Ramli Sarip sekarang ini. Dipersilakan Abang Ramli, tepukan untuk Ramli Sarip. Assalamualaikum hadirin yang sekalian, salam hormat kepada Datuk Lat, Datin dan teman-teman seperjuangan. Sebuah puisi yang terdapat dalam album Kalam Kasturi Kelatan ke-7 yang berjudul Bahasa Terindah.
Jawaban yang bertanya didengar Nabi, antara kagum dan nusyuk setiap ayatnya. Lereng gunung menjadi amat sunyi, suara saja tegas bergema. Di sampai arah berkias maksud serentak, tapi jelas intinya. Tidak sedetik pun Allah menghindar atau mencemuh Nabi di sisi. Segala didoa, dipenuhi segala yang dipinta, tulus dan penuh barakah. Yatim ia tak berlindung, tidak kalah tersedia juga bumbung baginya. Awal begitu bergantung, tidakkah kan merdeka, bebas hidupnya. Tidak sedetik pun Allah menghindar atau mencemuh Nabi di sisi. Segala didoa, dipenuhi segala yang dipinta, tulus dan penuh barakah. Itulah dia tadi bahasa terindah, sebuah puisi yang terbaru. Puisi ini telah dirakamkan pada tahun ini dalam album terbaru saya. InsyaAllah akan diedarkan mungkin satu hari nanti, yang bertajuk Sadaqah. Puisi ini ditulis oleh Brother Pian Habib. Selain daripada menulis, beliau suka kalau jumpa saya, dia akan ambil gambar. Setiap kali jumpa 10 ke 15 keping dia akan ambil. Saya ingat dah tengok tiap-tiap 6 bulan berkedut dah Ramli Sarip ini.
Walau bagaimanapun, sebuah puisi yang saya rasa sangat indah yang harus saya kongsi bersama anda. Dia mengisahkan tentang anak yang tidak ada ibu dan ayah. Dia mengisahkan tentang kekasih. Hidup ini benar, ada senja, ada fajar. Hidup ini fana, hanya kekal dia, hanya dia. Pian Habib. Apabila ada kesedihan, dia penghiburnya. Apabila ada kegelapan, dia pemberi cahaya. Apabila ada kebencian, dia pemberi cinta, pemberi cinta. Kekasihku, jangan engkau menangis, karena hidup ini tidak selalunya manis. Waktu terbangun dari lena, kita bersihkan hati, bersihkan jiwa, kita nyanyikan lagu cinta. Kita nyanyikan lagu cinta. Hidup ini benar, ada senja, ada fajar. Hidup ini fana, hanya kekal dia, hanya dia. Apabila ada kesedihan, dia penghiburnya. Apabila ada kegelapan, dia memberi cahaya. Apabila ada kebencian, dia pemberi cinta, pemberi cinta. Kekasihku, jangan engkau menangis, karena hidup ini tidak selalunya manis. Waktu terbangun dari lena, kita bersihkan hati, bersihkan jiwa, kita nyanyikan lagu cinta. Kita nyanyikan lagu cinta. Hidup ini benar. Balada Pian Habib. Jadi jangan tunggu lama-lama. Kita di sebelah kanan tadi kita ada buku balada Pian Habib yang akan dinyanyikan oleh beberapa orang artis lagi nanti mungkin ada dibuat dipentaskan sebagai satu persembahan nanti. Jadi sebenarnya
saya sangat terkesan dengan perjuangan Pian selama ini. Orangnya sederhana, tegas, tanah berhenti kerja dengan kedudukan yang ada agak selesa hanya untuk menjalankan terus perjuangan beliau sebagai seorang penulis. Bukan pada Pian, insyaAllah. Sebagai persembahan saya yang terakhir, sekali lagi terima kasih kerana menyediakan majlis ini, terutama di depan Datuk Lat, pengkritik muzik orang kota. Kalau berada tengok tu kan, kalau awak-awak tengok dalam buku Lat, Datuk Lat ni ada orang kota. Dia tengok Ramli Sarip, cakap pasal orang kota. Orang kota, adakah kau sedar cara hidup kita sudah makin berubah. Sebenarnya kat situ dia ada dua lelaki dan perempuan pakai baju kurung dan nyanyi. Memang kira dia macam dia tak kutuk lah, tapi dia sindiran yang maut lah kira. Tapi bagaimanapun best. Baik, sebuah lagu untuk kita semua mengisahkan hati, perasaan dan budi. Harus ditujukan kepada anda semua. Harap-harap anda terhibur. Jangan kau pandang bibir yang manis, karena dia bisa menghancurkan. Jangan kau pandang wajah yang indah, karena dia bisa meracunmu. Dengarlah hai teman, dengarkan bersama nyanyi. Percaya sama dulu ni. Karena sifat kasih pada sesama insan dan menyatakan kasih sayangku, kita sama, semuanya sama. Apa yang ada hanyalah kehidupan. Jangan kau dengar puisi dusta, karena dia merosakkan jiwamu. Dengarkanlah puisi di pusaka yang telah menurun hari ini. Dengarlah hai teman, dengarkan bersama. Aku menulis karena sifat kasih pada sesama insan dan menyatakan kasih sayangku, kita sama, semuanya sama. Apa yang ada hanyalah kehidupan. La la la, la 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 la. Hanyalah satu kehidupan. Jangan kau alas hatimu itu dengan secebis warna kehitaman. Dialah seperti anai-anai, lambat laun hancurlah dirimu.
Dengarlah hai teman, dengarkan bersama. Aku menulis karena sifat kasih pada sesama insan dan menyatakan kasih sayangku. Kita sama, semuanya sama. Apa yang ada hanyalah kehidupan. Hanyalah satu urusan hari-hari. Terima kasih sekali lagi. Kita beri tepukan sekali lagi kepada Abang Ramli Sarip. Ini anda dapat rasakan denyutan semangat yang tersisip rapi dan itulah prinsip 40 tahun geng anak alam ini dalam dunia seni. Lalu tumbuhlah nama-nama besar ini. Pian Habib, Datuk Lat, Profesor Dr. Sinjano, Pak Aki dan segala macam tokoh-tokoh yang ada. Bagi meneruskan acara dan untuk melancarkan buku balada Pian Habib, Mahathir dengan sukacita yang mempersilakan. Kita beri tepukan kepada Datuk Lat. Datuk Lat. Datuk Lat kini adalah merupakan international figure. Lat the kampung boy, now is actually Lat the global boy. Silakan Datuk Lat. Kepada saudara Pian Habib, saya percaya saudara-saudari semua lebih kenal daripada saya sebab saya tidak pandai baca puisi. Dan anda semua juga saya rasa lebih tahu mengenai puisi dan juga memahami maksud puisi dengan lebih tajam lagi. Tapi bagi saya merasa terharu kerana diminta oleh saudara Pian sendiri untuk melancarkan buku antologi puisinya. Dan saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih. Saudara Pian Habib, saudara semua kenal, ialah seorang anak watan sejati yang sukar dicari tolok bandingnya. Tetapi saya sudah tiba ke peringkat umur, ke tahap usia di mana memuji seseorang itu, terutama di khalayak ramai, samalah seperti mengejinya. Dan saya tidak mahu memuji sahabat saya di depan orang ramai. Saya rasa kita puji dalam hati sudah cukuplah. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, saya kenal Pian Habib waktu umurnya 17 tahun. Waktu saya di Anak Alam. Dan dia selalu mengikut saya, naik kereta buruk saya. Dia tahu saya suka muzik dan dia pun menyanyi. Pian Habib menyanyi. Lagunya ialah My Baby Dance the Hanky Panky. My baby dance the hanky panky. Jadi saya tahu lagu tu tahun 1966. Maknanya saudara Pian kehilangan pendengaran waktu itulah. Itu lagu yang terakhir. Tapi kalau 1966 maknanya dia dah dengar lah lagu-lagu lain. Getaran Jiwa misalnya, dan dia juga dengar sandiwara di udara ataupun bangsawan di udara kalau dia dengar radio, dan juga dia dengar apa yang saya dengar waktu itulah. Waktu itu agaknya umurnya baru 8 tahun. Jadi boleh jadi tarikan kampung lebih kuat padanya dan dia pun hidup sebagai kampung boy, ya. Waktu Pian datang ke Anak Alam, anggota-anggota Anak Alam terdiri daripada tokoh-tokoh lama seperti Mustafa, Ibrahim Yam dan juga arwah Zulkifli Dahalan, Rahim, arwah
Baharudin, semuanya pelukis ya. Dan ramai lagi lah hadir, dan kami diketuai oleh Saudara Latif Muhyiddin ya. Dan kami makan di kantin Pak Nawi, ayah kepada Fauziah. Pak Nawi arwahnya mempunyai anak-anak yang semuanya berjiwa seni ya. Dan Pak Nawi selalulah mengajak kami sekiranya ada kenduri doa selamat di kantin Taman Budaya. Bismillahirrahmanirrahim. Marilah tuan-tuan dan puan-puan bersama-sama dengan saya melancarkan buku Balada Pian Habib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Lat, kita berikan tepukan sekali lagi dan silakan Datuk, silakan Encik Muhammad Ngadirun dan Pian Habib untuk meneruskan acara pelancaran Balada Pian Habib. Selepas 3 tahun memujuk, hari ini Pian Habib menerbitkan bukunya dengan ITBM. Kita beri tepukan kepada Pian Habib. Tuhan melembutkan hatinya. Dia tak dengar apa yang saya cakap. Tahniah kepada Abang Pian. Tahniah sekali lagi kepada Pian Habib dan terima kasih diucapkan kepada Datuk Lat. Ini adalah merupakan regu angkatan anak alam dan telah memberikan bekas. Abang Pian akan membacakan puisi. Kita ingin dengar puisi bacaan Abang Pian. Kita beri tepukan sekali gemuruh kepada Abang Pian. Abang Pian akan membacakan puisinya. Di waktu sekarang, penyair seharusnya berhenti dari menulis puisi. Kerana puisi perniagaan yang tidak menguntungkan. Seharusnya kita berkongsi, berjual beli saham atau berjaya kecil-kecilan. Tetapi kita sering berhubung. Antara kita jaraknya amat jauh walau sering bergandingan. Puisi seharusnya berkata benar sehubungan dengan manusia. Tetapi pada satu saat kita berupaya menipu berjuta-juta orang. Pada satu saat yang lain kita tak berupaya menipu diri sendiri. Aku sering ditanya, apakah yang dapat diberikan oleh penyair pada masa sekarang? Waktu orang-orang kampung diasap harga barangan naik mencanak. Waktu Mahathir sibuk dengan dasar pandang ke timur. Waktu orang bercakap tentang pembiakan penduduk 70 juta. Waktu orang-orang politik dan hantu-hantunya bergaduh berkelahi. Waktu aku sakit hati, sakit jiwa, sakit otak. Waktu aku berasa mahu sahaja tuang tinggi di botol bir. Cik! Ajak benar. Kita ingin pulang ke kampung. Melihat pergi tempat mandi dulu. Tetapi semuanya tak mungkin lagi. Keakraban telah renggang. Masa mengirimkan bersamanya kesibukan.
dan masa siang tak terjangkau. Penyair orang-orang di pinggir menatap kehidupan. Puisi yang berasal dari balutan luka, yang berasal dari balutan sesal. Penyair tidak mempunyai modal yang besar dan beliau hanyalah menjualkan puisi-puisinya dengan harga kehadiran anda petang ini. Harga kehadiran anda amat mahal. Orang selalunya tidak berupaya menguruskan kesibukan atau kesibukan menyerupai beratus waktu. Ketika anda sedang memikir-mikir apakah yang anda perolehi dari puisi. Terima kasih. Saya tak ada apa-apa. Saya cuma jual puisi saja. Dan untuk hari ini, saya jual buku puisi. Sebelum ini saya jual puisi-puisi di jalan saja, di universiti bila dapat jemputan. Tetapi hari ini atas jasa baik ITBM, saya dapat jual buku puisi. Terima kasih Ukir yang 3 tahun perambat saya minta buatkan buku puisi. Dia perambat 3 tahun, hari ini baru siap. Ini buku puisi. Sekarang saya nak lepas stesen lagu lagi satu saja. Okey tak? Buat punya orang tak apa. Yang ada pentas ini semua kawan-kawan saya. Yang seorang lagi tak dapat datang. Malaysia. Mamat tu lah. Dia sini cakap saya tak dapat datang. Nak buat macam mana? Alhamdulillah, Brother Ramli Sharif datang. Terus dia apa? Mana? Sekejap. Mana? Dia bersikap. Aduh. Saya nak baca satu saja yang selalu saya baca. Saya baca satu saja yang saya tulis tahun 84 dan dibaca di mana-mana saja. Depan menteri pun pernah baca. Tapi dia orang tak kisah pun, menteri-menteri kan tak kisah pun. Saya ni kawan-kawan menteri Tan Sri banyak. Saya tu tangku juga. Saya tak jadi menteri. Kawan-kawan saya banyak. Jadi YB, jadi Datuk, jadi Tan Sri. Tapi saya macam ni juga. Tak apalah. Ini saja saya bayangkan kalau saya anak YB. Tajuk dia, bapakku seorang YB. Tak tahu lebih. Nak baca, seronok kena beli buku ni saya. Minta air depan. Tu air kosong. Bapakku seorang YB di negara demokrasi. Joget dan Japim dia tahu menari. Hari-hari netting, hari-hari outstation sampai pagi. Konon menghargai kesediaan para pengundi yang miliknya di pilihan raya. Di atas podium, di hadapan rakyat, orang-orang kampung jauh terpencil. Lidah bapakku petak bersilat, uratnya tegang, mata terjegir. Tak siapa tahu bapakku gergaji bermata dua. Sondol sana, sondol sini, dia main tutup mata. Orang-orang kampung
berlubung dengan mata terbuka. Bapakku seorang YB di negara demokrasi. Aku anak bertuah tidak pernah mengundi. Dia ajarnya aku berotak pintar. Untuk hidup mesti terlebih ajar. Oh, alangkah berkuah aku anak bapa. Bapaku YB. Aku jadi penyengok. Masing-masing putar klip. Masing-masing pintar curi. Masing-masing isi poket dan tempuluk sendiri. Bapakku pakar pintar curi. Mulut berbuih, mata menilau. Bertempur serabah segala campi. Orang-orang kampung batuknya hijau. Kitab, sejarah dan hadis Nabi jadi hafalan bapakku lestari. Rakyat marhin ditaburi janji. Tumbuk rusuk dan duit kopi. Baja subsidi segala kemudahan. Bapakku seorang YB di negara demokrasi. Punya 4 isteri, mahu tambah lagi bini. Suatu hari dibisiknya aku waktu makan nasi. Jadi wabi, bapa tak habis-habis berkelahi. Di parlimen, bapa tak habis-habis kena maki. Terima kasih. Pian Habib. Tepukan sekali lagi kepada Pian Habib, Abang Pian. Terima kasih. Anda tidak boleh menafikan satu ya. Kekuatan 40 tahun itu tumbuh subur dalam jiwa yang bebas. Dan saya yakin kalau anda berpeluang bertanding mengambil Pian Habib sebagai campaign manager akan membantu peluang anda untuk menang. Dan kita teruskan lagi dengan bacaan puisi. Dan kita ingin dengarkan suara-suara isi hati kelompok yang seangkatan dengannya. Kita berikan tepukan kepada Profesor Dr. Siti Zainul Ismail. Silakan, Prof. Terima kasih, Pengerusi Majlis. Tak menari sekarang. Alhamdulillah kepada Siti Terjemahan membawa kami berkumpul lagi setelah 40 tahun sekarang berjumpa lagi. Pian, rasanya dari awal kita dah dengar siapa Pian yang disampaikan oleh Abang Agi tadi. Tahun 70-an, cerita-cerita Pian. Tapi ada satu rahsia yang ingin saya sampaikan. Siapakah sebenarnya di balik Pian Habib? Kita hanya melihat Pian hari ini ya. Pian ni perajuk sekali orangnya. Kalau Pian merajuk, hanya Om Latif saja yang boleh pujuk. Saya tak tahu apa yang Latif Muhyiddin pujuk kerana mereka Pian dibawa ke dalam bilik di rumah anak alam. Dan apa kata Pian? Dalam rajuknya, mungkin nanti Lina akan sampaikan. Hanya perempuan yang bakal menjadi isterinya yang boleh memujuk saya. Jadi ada wanita di samping Pian hingga Pian menjadi seperti hari ini. Tahun 70-an, 76 seperti kata Abang Agi tadi, Pian pergi ke kedai Mama dan malamnya berkumpul kami baca puisi. Saya kadang-kadang muncul tahun 85 saya terpaksa meninggalkan anak alam, hanya datang hujung minggu kerana harus berada di Bangi. Tapi Pian sudah mula bekerja, berpuisi. Dan siapa sangka salah satu penyair yang dilamar sendiri oleh Perdana Menteri untuk bekerja di Utusan Melayu. Hanya kerana puisinya. Mungkin waktu itu puisi anak YB belum lahir lagi. Jadi untuk ini saya akan menyampaikan puisi cinta Pian Habib. Pian yang anda dengar hari ini boleh
Surat cinta. Kau pernah tulis surat cinta? Kata-kata berhamburan bagai bunyi air terjun dan berahi haiwan di hutan. Saja pian tentang cinta pendek-pendek saja. Berahi haiwan, anda boleh bayangkan berahi haiwan. Betul pian? Pian juga porno. Taman. Maaf kalau aku tersentuh susumu yang penuh. Tanya Kak Pian. Mari kita bercinta. Mana Bang Syarif? Mesti ada saja nyanyikan lagu ini. Mari kita bercinta. Kau jangan bunuhku. 3 sajak saja, jangan bunuh. Kalau sudah sekali Pian bercinta, Pian tidak akan mungkin janji dengan cintanya. Bu Rina akan menjawabnya nanti. Dan sebagai anak muda dari kampung, tradisi lelaki Melayu kampung ingin yang perawan. Betul Pian? Perawan. Alangkah nikmatnya jika waktu-waktu begini aku bersamamu di kamar yang peratusnya adalah kesenyapan. Sambil memetik-metik hujung jarimu, mengulit membelai mimpi di ranjang. Engkau pun menaluki kelakianku. Aku meleburnya tanpa rasa kesangsian. Degup jantungmu umpama hentakan tapak-tapak kuda. Malulah aku menceritakan tentang harum tubuhmu itu. Rasanya dah bersanding ke belum ni? Belum bersanding dia sudah ada bayangan harum. Pian. Nah, aduh, inilah lontaran paling tajam tusukanmu. Jari-jarimu tepat menggaru ke jantungku. Oh, terimalah aku hanya abadi di jiwamu. Jadi puisi-puisi Pian tentang cinta begitu sofistik sekali. Di mana dia belajar ini? Dan ketepian lagi, ketika matahari hampir terbenam. Ketika matahari terbenam dan wajahmu masih di situ, tiba-tiba dari permukaan laut itu sungailah yang mengalir, berkaca dan beriak. Hatiku bersatu dan kau. Lalu dibentangnya gulungan hamparan mengkuang di bawah rimbun-rimbun dan alun gemesi itu. Dan kami tiba-tiba akrab sekali sambil berbaringan. Kami bercerita tentang sesuatu yang asyik dari negeri jauh. Jauh sekali masa itu dan sekarang mereka bertemu. Banyak lagi puisi-puisi cinta Pian di dalam buku ini. Siapa yang tidak mendapatkannya, mana tahu buku ini menjadi buku di Komsas ya. Dan tidak mudah kami dulu menerbitkan buku yang cantik seperti ini. Apalagi dengan gambar-gambarnya, gambar-gambar sejarah Pian. Dan jangan lupa juga di belakang juga ada gambar peminat Pian. Saya katakan tadi ya, penyair tidak apa-apa. Tapi inilah anugerah ilahi. Pian begitu dikagumi sehingga Mahathir memastikan Pian harus bekerja di Pusat Melayu. 23 tahun Pian di situ. Disitulah rezeki beliau. Tetapi sebagai penyair beliau ingin mendiri. Dan Pian terus berdiri. Dan petang ini anda lihat baju yang dipakai oleh Pian. Nah di sini, tadi dia pakai t-shirt hitam. Dan si isteri membawa selai baju yang baru dijahit di kedai jahit.
dan pian memakannya dengan sigap walaupun tangannya digulung-gulung. Lihat baju yang dipakai oleh pian. Bukan rasa-rasa. Dan satu lagi kata pian, mungkin Serina tak tahu. Kalau pian bercinta, pian ingin perempuan seperti Kak Siti Zainul. Profesor Dr. Siti Zainul Ismail, terima kasih. Apakah kita baru saja mendengar bacaan puisi daripada sastra wanita negara yang pertama? Bila ditanya soalan itu kepada beliau, beliau kata itu bukan tugas saya. Tugas semua yang hadir sini untuk melayakkan Profesor Dr. Siti Zainul untuk menjadi sastrawan negara wanita yang pertama. Itu lobi saya pribadi di pentas ini, di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur. Banyak rahsia Bang Pian telah terkeluar. Kita tanya dengan penulis buku Melayu Hilang di Dunia. Abang Khalid Saleh, silakan Abang Khalid Saleh, berikan tepukan. Anak alam ya, bukan anak haram. Jadi alhamdulillah hari ini saya rasa terharu dan rasa bangga kerana pihak ITBN mengangkat martabat Pian Habib dan sekaligus mewakili juga nama anak alam itu sendiri, di mana hampir kebanyakannya anak alam ada di hadapan sekarang ni. Jadi pengalaman saya kerana terlalu rapat dengan Pian sehingga saya diberi watak untuk menjadi Pian dalam drama minggu ini, Gelisah Seorang Seniman. Jadi saya jadi Pian. Tadinya saya nak baca suara-suara tapi dah dibaca Agi, jadi saya baca lain lah. Baik, tak perlu panjang cerita. Mulanya saya nak baca puisi ini tapi rasa panjang sangat, masa dah pendek. Ini adalah sebahagian daripada Melayu Hilang di Dunia. Jadi siapa-siapa yang belum beli Melayu Hilang di Dunia ada di ITBN. Beli Melayu Hilang di Dunia sebelum Melayu Hilang di Dunia. Habis, puisi saya sebenarnya mudah sangat. Bukan apa-apa. Sebenarnya bukan apa-apa. Di sini atau di mana-mana, begitu begini, begitu juga, sama saja, bukan apa-apa. Sebenarnya bukan siapa-siapa. Aku atau sesiapa, begitu begini, begitu juga, sama saja, bukan siapa-siapa. Sebenarnya tak ada apa-apa. Di sini atau di mana-mana, begitu begini, begitu juga, sama saja, tak ada apa-apa. Tapi sebenarnya memang ada apa-apa. Di sini dan di mana-mana, begitu begini, memang begitulah, ada apa-apa. Cuma kita kurang mengerti kerana telah terlalai sekian lama, leka dimerdukan oleh mimpi yang bukan apa-apa. Sekian, terima kasih. Terima kasih Saleh. Mengelirukan. Tetapi dalam kekeliruan itulah anak alam ini tumbuh. Kerana kumpulan ini mencari jawapan. Sebagai tanda terima kasih, saya mempersilakan Cik Muhammad Khair Kadirun mengiringi Abang Pian Habib, silakan di pentas. Tanda terima kasih daripada pihak penganjur ITBM, silakan di pentas dia untuk mengundang Datuk Lat, silakan Datuk Lat. Abang Pian sebagai tanda terima kasih ingin memberikan cendera hati kepada Datuk Lat sebagai tanda sokongan kepada acara kita pada hari yang penuh bersejarah ini. 3 tahun memujuk rayu. Istilah Abang Pian tadi, ITBM berambat saya. Hari ini anak alam tumbuh kembali. Pucuknya semakin segar. Terima kasih kepada Datuk Lat. Terima kasih kepada ITBN. Dan tahniah sekali lagi kepada Abang Pian. Tahniah. Terima kasih. Terima kasih kerana kesediaan anda untuk bersama kami pada petang ini. Jangan lupa dapatkan diskaun yang terbaik dari ITBN. Di atas sana, buku Abang Pian Habib hanya RM25. 40 tahun rakaman nuansa perjuangan seni. Kita berikan tepukan sekali lagi kepada Abang Pian Habib. Dan jangan lupa untuk terus bersama di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur di dalam acara penutupnya petang ini. Seketika nanti ada cabutan bertuah. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum, salam muhibah. Teruskan membaca dan menyokong dunia buku Malaysia.